Turun. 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 Kok lama ini? Turun. Ingat-ingat ya, penyetupnya kalau di situ salah diingat-ingat. Turun. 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 Biasa kalau awal-awal yang gitu. Nanti kalau udah dapat kan. Turun. Ambil. Ambil yang begini kenapa? Turun. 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 Ayo. Turun. Baris mana? Barisannya betul ya. Turun. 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 Oh, berarti kita yang sesuai. Turun. Ayo, turun. Ayo ke sana turun. Perasaan udah dari situ tadi salah. Udah tadi turun. Ayo dong. Ayo turun. Napas saya udah ngasih kode. Turun. Apa yang dia tahu? Turun. Tadi di pegang ser itu loh. Turun. Apa yang pegang ser? Turun. Apa tadi ini ya? Oh, dia tahu. Turun. Aduh. Ayo miss, turun miss. Jauh, miss jauh. Jauh, turun. Nah, ambil. Saya udah tahu dari kasih kode. Turun. Ambil. Ambil. Turun. Turun. Ambil. Turun. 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 Ambil. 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 Turun. Ayo, siapa yang gak dapat nih? Turun. Tinggal sedikit loh. Ya, turun. Ambil. Turun. Tinggal apa, Tok? Turun. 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 Oh, udah ngerti orang-orang ini. Turun. Apa sih? Turun. Ambil. Ambil. Turun. Ambil. Satu. Yang dapat kumpul di sini. Dua, terus. Tiga. Datang, ya. Siapa yang paling banyak? Tiga. Masih.